Cantik. Cintaku hanya untukmu. Which one? Of course, yang ini. Tu mahal lah. This is cheaper. No, cheaper cannot. What do you mean cannot? You cannot value yourself with the cheaper, okay? Value yourself with the expensive. 快了，我就回我的麻婆了。 Rahsia. Dia dah tunjuk-tunjuk tadi lah betul rahsia. Sia. Yes. Okay. Thank you. Saya punya cuci ah. Okey, satu untuk saya tadi ah buat belikan, satu ni tapi katil ni pula untuk mak saya, saya belikan untuk mak saya today. Thank you so much. Love you, mom. Birthday present this year lah kira. Birthday present. Itu dia pula yang mana mama bagi. Yang mama kasih saya pula yang ni. White gold you all. White gold. I leave you because I'm hungry. Assalamualaikum. So ceritanya macam ni. Hari tu dia bawa saya pergi kedai ni. Kita tak perlulah sebut tempat tu mana kan. Tapi dia cakap sedap. Bila saya rasa. So saya pun bawa lah dia pergi kedai. Dia suka masakan Padang ni. So saya bawa dia ke sederhana. Memang sedap. So saya bawa ni, dia kata bukti. Okey, sedap. Orang sederhana ni memang sedap. Saya selalu makan kat Kampung Baru. Okay, so ni kita kat PJ. Jom. Hello. Apa khabar? Baik. Jemput masuk. Dah habis lah, bang. Takpelah, tak ada rezeki. Mau dong ayam popnya tu. Ada tu di belakang-belakang tu. Tak ada. Kita nak tengok sedap ke tak sedap. Saya kata Padang always sedap. Tapi Anju kata sini lagi sedap. So kita try. Ada sini. Dua jering dua udang. Anju kan suka semua jering. Anju kan hantu jering. Okay. Kita try dekat restoran sederhana. Kita nak buat comparison dengan Padang on Wheel, nasi Padang di Shah Alam Sungai Buloh. Okay. Anju recommend yang ini, so kita try. Okay. Bismillah cinta. Cepatlah. Okay. Apa benda mah? Cepat rasa ni. Okay. Ini. Alah sombong ego pula tak? Sedap dulu. Itu mau cakap sedap lagi. Tak telan pun tak kunyah lagi. Dia tipu betul lah. Jengkol. Apa namanya jangan jengkol? Sedap. Sedap apa? Jengkol dia? Sedap. What do you mean okay? Lagi sedap ke tidak? Mengaku. Sedap. Licin pinggan tu. So satu hingga 10. 10 paling sedap mana? Ya. Licin. Abot punya kerja ni. Licin. Apa tadi? So sedap ke tidak? Paling sedap. Lagi sedap ke tidak daripada Monwheels? Lagi sedap ke tidak? Paling sedap lah. Tahu pun. Lagi sedap daripada On Wheels eh? Lagi sedap. Terima kasih. Jangan bawa air kedai tu lagi. Stick.
Okay guys, steak. Kita nak pergi bapa saya dengan mak saya nak bawa kita orang pergi makan dekat kedai dessert ni lah. Nama Plum. Okay. Lucky Bow. Plum lah. Okay, Plum. Kita kat bangsa Plum ni. Okay. Kat sini ke? Okay, so masuk kat mana ni? Jom. Katanya katanya sedap-sedap dia punya kek. Makan sini ya. Kat mana? Tengok kat mana. Lucky Bow kat sini. Mana Plumnya? Lelaki, lepas tu Bow. Lucky Bow jalan. Jom lah, mana kedainya? Mana? Ni. Mana, Ma? The Gastro Park. Sekejap, kat mana ni? This magic shop. Shop with no name. Are you okay? Ada nama kedai, dia cuma ada yang macam ni. Nampak okay, apa? Oh, naik atas. Okay. Wow, macam ni. Semenjak jadi superstar TikTok ni, I kurang dapat perhatian lah. Sayang awak. So comfortable kat belakang ni. Comfortable tapi kita nak tengok dia punya sedap tak kek tu, betul-betul sedap tak? Jom kita try. Okay, jom. Ni kek ni chocolate chip cookie. Sedap tak, Mama? It's so cute. This is the hazelnut. Oh, fancy cloud. Fancy cloud. Cappuccino. Can you tell me? Yes, thank you. Thank you, sir. Welcome. Thank you for the great service. So, diorang kata the cloudy apa? Messy cake. Messy cake dia kat sini yang paling sedap. So, cloudy nine coklat. Cloudy nine coklat. So, memandangkan Encik Agot kita sekarang seorang influencer ya di TikTok. Jadi, dia harus menjalankan tugas dia lah. No. Nehi pun jaga. Nehi. Okay, bismillahirrahmanirrahim, abang. Bapak saya. Mama memang. Okay, so dia kat bawah ni dia macam coklat. Apa tak atas ni apa? Whipped cream. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay, memang sedap. Okay guys, so dia macam coklat. Okay, tapi dia bukan yang keras tu, yang macam lembut-lembut. Jual pokok tu. Oh, Allah. Kau dah cina, aku boleh jual-jual ya.